Calon Amanah sudah teruji bagi kerusi Parlimen Selangor. Parti Amanah Negara Amanah hanya meletakkan lima calon di kerusi Parlimen Selangor. Tiga kerusi sedang dipertahankan dan dua kerusi ingin dirampas. Dijangka mereka akan ditentang oleh sekurang-kurangnya tiga penjuru di gelanggang masing-masing pada 9 Mei ini daripada AMNO dan PAS. Kelima mereka memang dikenali di atas peranan masing-masing dalam politik dan di dalam NGO. Presiden Amanah Muhammad Sabu yang akan bertanding di Parlimen Kota Raja adalah seorang yang amat berjasa kepada PAS pada suatu ketika dahulu. Dua kali dikenakan tahanan ISA, buang daerah dan berkali-kali ditangkap serta masuk mahkamah. Muhammad seorang yang amat tegar dalam berjuang dan menjadi kebanggaan penyokong PAS. Bukan rahsia jika mana-mana kawasan PAS ingin menambah dana, Muhammad akan dipanggil sebagai penceramah kerana beliau adalah penarik orang ramai bagi tujuan kutipan derma untuk parti. Kini beliau menjadi nakhoda amanah dan ikon kepada anak-anak muda dalam parti itu. Kehadirannya di Dewan Rakyat pasti akan memeriahkan Dewan itu. Penyandang kerusi Parlimen Shah Alam, Khalid Samad ialah pengarah komunikasi nasional dan bekas pemimpin PAS yang meranapkan impian AMNO untuk kekal di Shah Alam pada pilihan raya umum ke-12 tahun 2008. Pada pilihan raya umum tahun 2013, beliau berjaya mengekalkan kedudukannya walaupun ditentang hebat oleh AMNO yang diwakili Zulkifli Nordin. Terdapat dakwaan ada usaha pihak tertentu untuk menghalang Khalid daripada bertanding semula ekoran keputusan Mahkamah Rendah Syariah Kelang menjatuhkan hukuman denda RM2,900 ke atas beliau pada 19 Januari tahun lalu. Beliau didapati bersalah melanggar Seksyen 119-1 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Selangor 2003 kerana menyampaikan ceramah mengenai kunjungannya ke Palestin pada 2011 di Surau Taman Seri Sementer, Kelang pada 16 Ogos 2011. Saya akan sama ada dikenakan denda, bayar denda sebanyak RM2,900. Uh, ataupun uh, penjara 3 bulan Kalau tak dibayar denda itu hari ini juga ya. uh, Seperti mana yang saya telah jelaskan uh, pagi tadi Kes ini adalah uh, hasil daripada uh, Pemergian saya ke Gaza Pada tahun 2011 ya. Rombongan uh, seramai 6 orang Yang mana selepas saya balik saya telah dijemput oleh uh, Surau di sementer untuk memberikan ucapan mengenai uh, perjalanan saya dan pengalaman saya di Gaza dan bagi saya ianya merupakan satu tanggungjawab dan kewajipan bagi diri saya untuk menceritakan pengalaman saya kerana itulah apa yang telah dipesankan kepada diri saya oleh uh, Presiden Gaza iaitu Ismail Hania, Ya? Saya... Namun pada 24 November tahun lalu, Khalid memfailkan rayuan di Mahkamah Tinggi Syariah dan denda berkenaan dipinda kepada hanya RM1,900. Seterusnya pada 5 April lalu, Mahkamah Rayuan Syariah menolak permohonan kebenaran merayu yang dipohon pihak pendakwaan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Syariah Kelang meminda denda RM2,900 kepada RM1,900 terhadap beliau. Keputusan sebulat suara itu dibuat tiga panel hakim yang dipengerusikan Datuk Aidi Mukhtar dan dianggotai Datuk Yusof Musa serta Sarani Ismail. Keputusan itu membolehkan beliau terus memegang jawatan sebagai wakil rakyat serta bertanding pada pilihan raya umum ke-14. Peguam amanah yang amat vokal di Dewan Rakyat, Hanifah Maidin pula, mempertahankan kerusi yang dimenangi beliau pada pilihan raya umum yang lalu bagi pengarah strategik amanah Dr Zulkifli Ahmad, beliau bertanding di kerusi Parlimen Kuala Selangor pada pilihan raya umum ke-14 ini bagi merampas kembali kerusi tersebut daripada Amno Barisan Nasional. Beliau memenanginya pada pilihan raya umum ke-12 tahun 2008. Akhir sekali amanah Selangor menampilkan naik presidennya Ustaz Hassanuddin Yunus yang mungkin tidak berapa dikenali di kalangan ahli politik, tetapi beliau telah lama bergiat dalam NGO Islam iaitu ikram dan menyandang jawatan sebagai timbalan pengurusi persatuan tersebut. Bagaimanapun beliau meletakkan jawatannya kerana mahu aktif dalam bidang politik. Ustaz Hasanuddin kelihatan di mana-mana dalam aktiviti mendekati rakyat di Selangor dan negeri-negeri lain. Tiada siapa yang kata pemimpin-pemimpin amanah akan menghadapi pertandingan yang mudah. Tetapi dengan sokongan padu daripada rakan-rakan di dalam Pakatan Harapan, Amanah berkeyakinan akan dapat memenangi kerusi Parlimen yang menjadi rebutan itu, insyaAllah. Kelebihan semua calon-calon Amanah adalah kegigihan dan integriti mereka yang sudah teruji dan tidak boleh dibeli oleh mana-mana pihak untuk menukar pendirian dan aliran perjuangan. Jom Channel mengucapkan syabas dan selamat berjuang sehingga berjaya. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.